Betul lah, sound score pandai sebuat. Loading Game. Wah, ada tank kat sini. Woi. Habis aku. Si kena. Ah, sangkut. Demolition. Atap. Hey, apa tu? Nous avons pris l'objectif Eugène. Des munitions pour toi. La démunition. Eugène lancé. Attention. Prends ces munitions. Kilo explosif. Eh, lagi satu. Yes. Nak apa? Community mission ni apa? Attack Ares. Oh, Ares. Aku nak ni apa? Gemini punya. Gemini sont pour toi. Nous avons perdu l'objectif Anatole. Bolt action rifle mission, get 100 kill with bolt action. 73/100. Nous sommes à mission et nous avons kena ni. Superior rifle better pack. Bolt rifle. Mati ni Harry kena bolt action rifle ke? Kira kot. Prends des munitions. Quelqu'un peut nous donner des munitions? Envoie une grenade plus vite. Ah bodoh lah. Woi, yo, blab blab blab. Ni tunggu. Là quelques munitions. Merci à toi. Boleh, boleh, boleh. Ah, masuk ke, mai? Nous avons pris l'objectif Anatole. Oh, LMG punya skin aku tak dapat lagi. Oh shit. Eh, pula kena. Wow. Okay, tak apa. Datang kejap bang. Ada tank kat belakang A tu. Fuck lah. Nous avons pris l'objectif perdu. Des munitions pour toi. Nous avons perdu l'objectif. Oh, bab. Tunggu kat sini. Ah. Nous avons perdu l'objectif Célestin. Oh, kita kat F. Kita... Bayangkan kita tim Germany, bodoh.
Capturez l'objectif. Ah, quelle... La démunition. Démunition. Attrape. Oh, t'es loin de lui. Oh, là, il est... Ah, vite, je prends, Ya, eh. Aku buang... Okay, dah. Dah. Kita perlukan sniper. Ah, aku lupa tukar repair tool. Dalam ni ada seorang. Woi. Sentry dah dah, settle lah, aku dah settle. Force munition. Mati dah sentry. Dah dah dah, settle lah. Aku ingatkan dia nyawa panjang, mana tahu tembak sekejap mati. Mati je. Capturer l'objectif. Capture la objectif. Attrape ces munitions. Oh, j'ai pas de train là. Nous sommes en train de perdre. Ah, lancé. Tirez-vous. Oh, shit. Shit, shit, shit. Prends des munitions. Ramai ramai. Tak ada satu. Ada smoke. Oh sorry sorry, aku yang smoke. Munition pour toi. Dah respawn. Munition, prends-le. Ah bodoh lah, bakal ke tapi. Oi, dia nak snipe kau lo, Mike. Aku tem, aku suppress dia je ni. Tiens, des munitions. Yo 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 yo. Ah là, qu'est-ce que tu fais? Là, quelques munitions. Il y a trop long sur ces munitions. Di mana shoot? Bawah dia ada, bawah dia ada. Oi, dia pun hilang. Oh, ada train eh. Des munitions pour toi. Ramai juga. Dia teammate dia orang dah spawn. Wah, ada tank kat lawan. Prends des munitions. Oh. Des munitions. Attrape. Tournons sur ces munitions. Les munitions, prends-les. Défendez l'objectif. Nous avons pris l'objectif désiré. Un peu tué, ça va leur faire. Oh, le tank à tas. On a pu tuer le yoga. Comment le tank? Tiens, les munitions. Oh shit. Ferré. Besoin de munitions. La démunition. Ah là, Scott, vous n'êtes pas mieux là, là. Oh yo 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 yo. Il y a pas hit high kick. Plus gile. Attrape ces munitions. Hey, belakang, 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 belakang. Défendez l'objectif. Des munitions. Prends des munitions. Oh, des munitions pour toi. La démunition. Oh, Bobby.
Hai, korang squad mana? Oh, nak join lah? Okay, jap. Y'a ton nom sur sa munition. Oh shit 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 shit. Mikir sama ni. Okay. Okay. Okay, Duff. Medic tu tak berani revive aku sebab aku kat dalam smoke. Capture ce foutu objectif. Oh, ada tank. Oh, tank kat bawah ha. Sial lah. Siapa tembak aku tu? Oh, tak ada, tak nampak. Mana dia pergi? Ah, sialah, mana tank tu pergi dia? Ui. Dah, dah lari lah, GC lah. Dah nak meletup dia tadi tu. Dia letak smoke, lepas tu undur lah. Tu dia belah. Ah, et là. Nous sommes en train de perdre l'objectif désiré. Waouh. Faut défendre l'objectif. Présence d'un soldat d'assaut ennemi là-bas. Oui, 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 oui. Elah, letak nama rindaman. Dia ingat apa? Crow Zero. Okay lah, menang. Hey. Aku turun kena tembak dengan apa? Light tank. Rail dia tak datang. Prends ces munitions. Alamak, aku lupa letak. Oh, cepat ay, apa pun tak nampak. Aku lupa nak guna repair tool. Alamak. Wey. What the? Macam dah habis. Oh, budak Aura. Aura mana? Tu satu China. Tak tahu. Rindaman. Anu nama dari Cross Zero.
Budak Aura dah belah. Mana kereta? Mana kereta? Hei! Bodoh apa sal pula budak ni yang bawa tank aku ni? Oh, kereta kat belakang eh? Tak, tak apa lah. Hui, bapak cepat lah si. Ya, dia naik plane dia drop. Bomber, bomber. Fighter, fighter. Pakai. Secret reloading dia bullet mana aku dah lupa lah. Baru dia ada, ada kuda, ada kuda depan B hujung belah sana. Ada satu kuda. Okey. Tu ada bomber. Pakai A, ada bomber seorang. Ah, aku pakai machine gun AA aku. Ada orang drop kan. Dah dapat lah tak ada orang. Ah, tu, dah tak ada orang apa. Wei, si kena. Wow, dia orang dah balance lah team. Oi, gila. Sialah budak ni ambil tank tu. Hai, aku lupa guna tukar repair tu lah, babi lah. Tak masalah tank aku ni, aku terkeluar tadi pasal budak ni ambil. Oh, kau ambil gunner lah. Oi, shot back bow lagi. Fuck. Macam mana kau nak repair? Ah, dah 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 repair tu lah. Sikit lagi aku tak tahu. Aku dah. Ada nanti nampak aku kena mati. Kalau budak tu pandai pakai repair tool tak apa. Sentry. Sentry sudah settle la la la. Ada tank kat tepi tu tak? Ah, yes. Dah, dah spot. Oh, dia sembuh, dia sembuh. Oi. Dapat. Dah, dah, dai, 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 kena api pula. Oi, kenapa dia tak aku? Alah, kena api lagi. Oi, banyak gila belakang tu. La démission. Ui. Oh, dia lean eh. Kimik. Ah, nanti aku datang. Ada tank gamma. Kat mana? Oi, ambil tolong ambil. Cap dia. Ini kau tak boleh nak ni. Tak apa, kau cap nanti aku nak tolong. Tak aku tembak. Ah, ya, aku pergi bunuh diri ah. Kau dah masuk dekat loading screen bagi tahu aku. Alright. Oh, munition. La quelques munition. Merci. Ada leak ah. Jap, aku tengok. Eh, siapa lagi tutup tu? Okey, jap. Dah. Oi, alah. Dah. Okey. Woo.
Oh, dia orang main kerja fighter kat atas. Kerja fighter? Ada. Wow! Ada orang dekat B. Mana dia? Lik. Oh, dua orang tu dia mati. Hebat tu. Oh, dah dapat balik. Oh, aku tak jadi. Biasa sangat dulu lah, fokus tu. Ui. Ui. Yelah. Apa kena snap tu? Oh, dah dapat balik lah tank kau. On peut pas perdre l'objectif. Défendez-le. Fumigène envoyé. Hey. Why you? What the? Bomba. Yo. Tak kena. Yang ada bom aku sudah. Wow, dia tak kena. Ada dua orang tu. Lemah. Ada sendiri. Aku je tengah jaga lah, aku nampak dia orang late, aku on the way. Sekejap, aku pergi B, aku spot flare. Okay. Iya, dia nak meletup. Si, apa? On doit capturer l'objectif. Ah, kena pokok pula. Nous avons pris l'objectif Bert. Dia marah bodoh lah, tak jagalah ni lah tu lah. Hey, diam lah kau. Ni budak China ni pandai marah orang, pandai. Aku tengah check leak ni. Tak boleh. Abang Abi kuda. Dia sabar terus tank aku. Sial lah. Sial tu. Aku nampak dah leak pergi C. Mitrailleuse ennemie en vue. Dah, settle lah leak tu. Défendez l'objectif. Oh, Allah, aku malu nak pergi bom tu.
Macam mana aku boleh kena snipe tu? Aku pergi jalan daripada bomba nak bomb dia punya snipe. Je suis presque à sec. Quelqu'un a des munitions? Je suis à court de munitions. Je suis presque à sec. Il y a ton nom sur ces munitions. Diorang nak leak ni belakang C je jauh. Check ni. Aduh, banyak. J'ai un soldat d'assaut. Des munitions pour toi. Nous devons défendre cet objectif. Aku rasa aku nampak ada leak ni. Sekejap, aku pergi check. Yeay, banyaknya orang. Haha. Ada at least 2 orang dia pergi C dah belakang. What? Jom jom. Nous sommes à mi-chemin et nous avons le dessus. Tengok dia orang ada lagi kat situ ah. Aku rasa macam patah balik tadi. Sebab aku nampak dia orang lari tu. Datang 3 tu. Oh, sniper tu. Éclaireur ennemi en vue. Nous avons pris l'objectif désiré. Dirigeable ennemi est en route. Apa cepat dia punya. Ai, apa aku baling terbaling smoke ni. Shit lah. Iya, jauh tank ni nak betul. Des munitions, prends-les. Un dirigeable ennemi est arrivé. Alamak, est-ce que t'as pas là? Des munitions pour toi. Attrape ces munitions. Laissez pas l'objectif sans défense. Hey, bingino. Ah, dapat balik lah, tak apa. Ini pasal dia bocor yang tadi tu. Ah, leak ke. Il y a ton nom sur ces munitions. Ah, dah dapat balik. Dapat balik lah. Oh, ada kuda, Oi, oi, oi. Baik, aku tak kena. Patah balik lah, eh, shit tu. Défendez l'objectif. On the way. Hoi, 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 hoi.
sommes en train de perdre l'objectif désiré. Tiens, des munitions. Merci beaucoup, vieux. Waouh. Ouais, ah, ça couvre un gros. Nous avons perdu l'objectif désiré. On a perdu un objectif, on sort. Sebab boleh ya? Tak dapat aku datang balik. Ramai dekat ni. Wahoo! Ini dah ada lagi sangat tu. Akanlah, yeay. Okay. Ah bodoh lah, satu ni je lah kita. Oi oi. Éclaireur ennemi en vue. Soldat d'assaut repéré. Présence une mitrailleuse. Tu as des munitions. Oui. Goodness snipe. Wow. For the spot flare, mate. Defendez l'objectif. Ada. Oh, tak ada lah, aku tak ada. Oh, fighter ada spot flare ke? Ada. Oi, oi, oi. Aku pun kena tadi. Dia pakai airship tembak. Dah letup ke belum? Oi, ada lagi. Kabain, kabain, ada lagi orang. Nous sommes en train de perdre l'objectif célestin. Aku gi. Dia pakai strength lah, paling sakit hati kalau main dekat. Mana budak tu? Oi, babi belakang aku. Oh. Maklah budak ni. Mati ya? Belum. Kalau aku masuk sini. Ya, aku bawa tank dia siap deh. Nous sommes en train de perdre l'objectif. Kau kena kat budak tu? Automatico shoot. Itu lah, dia pakai automatico. Jom, lawan automatico. Aku pakai automatico juga. Dalam rumah kecil eh. Maknya budak. Ils prendront pas cet objectif. Défendez-le. Mati ya. Elle mati ya. Mana dia? Mati ya. Aku nak T-bag dia sikit. Eh lagi oi. Ah, automatico. Ha? Nak automatico sangat. Macam dia lagi tu. Ah, tak ada habis-habis. Atas, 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 atas. Oh, nak atas rumah? Tak, atas tu. Dah, dah, habis lah, tak ada. Atas, atas, ada atas. Ada, tak ada ikon tu. Tak, ada, atas C, atas C. Oh, C. Itu kan dekat A. Itu asal. Tak letup-letup lagi eh, shit. Oh, alai, ay, ay, ay. Oi, babi. Eh, ada lagi. Siapa tembak aku tu? Oi, budak automatico trench ada lagi. Budak sama kamu? Ada tank, ada tank.
Oi, siapa tembak aku tu? Ni ni ni. Wah. Ai ai ai, tengok. Défendez l'objectif. Ah, nak main automatico. Boleh aku main dengan kau. Power, power, power. Défendez l'objectif. On doit capturer l'objectif. Nous avons perdu l'objectif Célestin. Nous avons pris l'objectif. Oh, si atas ramai tu. Ramai gila asyut. Ai, improvised grenade aku. Ai, wildcat. Ah shit. Dia dah ramai ah. Penipu sial. Apa dia buat tabung bumbung tu? Ramai oh spawn, teammate dia orang spawn semua. Tak mati dah ke? Sel automatico macam makin hari makin power aku guna. Mana kuda? Wah, AT roket cantik. Ada lagi kuda. Wow. Akan ada tank datang belah sini. Mana kuda? Yalah. Aku buat tank. Wah. Dia menang. Woo! Dapat 2 ekor kuda. Oh, come on. Kita punya kill death ratio sama je. 229. Acak main bank ni tapi senyap eh. Tengah gayut kot. Mak kita pula kurang. Dasilda, Herman. Di manakah kereta dan oh yes. Kereta. Pasal dia ada 3 plane lah, aku tak faham lah. Oh, alamak, alamak. Motor aku terlanggar tank. Bomba, bomba, bomba. Test 1.
Ah, hindar. Eh, tim dia biasa. Teammate kita pergi tim dia orang lah. Lama ai. Kecut betul lah. Eh, obat das Ziel. ABCD dia tu. Mak ai patut. 19 je tim kita tinggal. Patutlah teammate kita hilang tadi. Di tim dia orang. Ui. Wah, saw off shotgun. Tu kan dia anti tank. Larilah bodoh kau duduk dekat ais waste lah. Gila duduk depan lah. Mengang pula aku. Oh, dia main shotgun eh. Acap aku rasa pun dah bengang lah nak shotgun balik dia. Siapa yang main gas-gas ni? Ada bomber. Alah, sial lah. Sekejap dah pecah bomber. Tank dia sampai ada, keluar tu. Ada ada tank daripada bawah D tu. Okey. Kenapa nak letup? Yalah. Bodoh disable dah tank. Simak betul lah. Oi. Tenang gila tank disable je lah. Tidak asyik dia. Wow, depan tu banyak. Hei, boleh bantai reload pula. Bodoh lah game ni. Ah, bon, Villa Perosa, Villa Perosa, jom. Wah, teguh. Cantik ah. Nampak ya. Villa Perosa, tim kita dapat. Demolition. Bawa tank banyak ke? Kamu? Ada sini. Ada sini. Let's shoot. Hai, gas pula. Ah! Tomatico lah sial. Oh, nak imbang hati. Budak tadi je. Pakai nombor dia punya kod. Ni budak-budak yang pakai username nombor-nombor ni. Yang suspek gila ni. Dah aku basuh dia. Oh, Chun. Yes, munition. Flash your munition. Hier, munition für dich.
Il n'a pas tout. Nous avons pris l'objectif célestin. Aku dah dekat B weh, belakang B. Kalau kau nak tahu. Okey okey. Aku datang untuk support kalian. Ada yang tadi diterak kat ni. Hat jemand munition bestellt? Ui, banyak lagi dia. Depan kau jap. Aduh, oh shit. Banyak lagi dia, wow. Oi. Ai. Ei, shit. Verteidigt das Ziel. Verteidigt das Ziel. Los, nehm ich mit. Wow. Okay, ich bin mit dem Kuh. Oi, aku dah nampak dah budak-budak ada Miko. Nggak ada tank siapa nak? Razor. Aku baru nak ambil, kau dah ambil. Ambil lah, ya. Kacau. Ya, munition for this. Ada orang kacau sampai ke E. MP80 nautical. Das Ziel verteidigen! Oi, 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 oi! Haa, oh, boleh tengok. Nak repair tak? Jom, aku spawn. Eh, tak betul lagi ke? Dia undur tadi. Hat jemand munition bestellt? Dia betul budak ni nanti tembak banyak gila. Hui. Kimak. Eh, ada orang kacau. Siapa yang snipe tadi? Brauche dringend Munition. Oh, war der schon tief drin, oder? Oi.
Hallo. MG, seid vorsichtig. Wow. Oh, ich kann doch nicht mal. Lama abis. Verteidigt das Ziel. Ja. Yeah. Wir müssen das Ziel erobern! Apa MP... Apa? MP 1917 ni, wow. Ada e-truck pula. Kat mana tu e-truck? Kat A ke? A nak pergi ya. A yang track tu. Tapi pula hilang lah. Aduh, tak tahu. Sedap lah, tinggal fokus A. Ke betul lah. Wow, wow, kena di truck. Ich brauche Munition. Kecoh. Medic tank ni, nak mati lu. Alah, aku. Kau pergi ambil. Pakai lantik. Hai, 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 hai. Hai, aku tak dapat. Oh, ada orang, ada orang. Eww, tak mati. Stop hard kill. Apa kena ni? Tuh, kena ada orang snipe. Hat jemand munition bestellt? Ada dua Eww. Ada pula. Dua AA. Ah, satu tu, satu. Feindlicher Bomber. Aku tengah reload eh. Bomber dia nak letup. Eh, spot AA truck juga. Kenapa dia tak mana? Oh, dia. Wow, siapa tembak aku? Dia buka atas tu. Aduh, aku tembak bomba tu sampai dia jatuh. Terak, dia duduk kita batu. Eh, dia gila. Sie dürfen dieses Ziel nicht kriegen, verteidigt das! Ah. Wah, tak dapat seorang pun. Lemon Cola.
Jatuh terus. Oh, kau yang tembak fighter dia eh, Mike. Dia pakai air tadi. Oh, yang Jason tak benda tu. Fighter tu aku guna. Puas hati je. Dia lah yang sorok kat D tadi yang mula-mula match tu. Pakai sort of shotgun tu. Habis tu. Engang sial. Tiga orang tu. Fighter depan aku. Mana shot dia bang? Wah. Waduh. Ramai BC. Eh, bukan kita kurang tadi? Ah yes, tadi kita kurang. Kurang tak apa, kita masih boleh ambil objektif tadi. Oh, marah Jason. Fighter plane. Ada tank, ada light tank, light tank. Mana budak tu lah. Kena kena kena. Kau lah. Tak ada aku buat apa. Ah! Werder Rauchgranate, Vorsicht jetzt! Jetzt Munition! Mana shoot? Tak nampak aku. Oh, dah dah. Eh, babi ni power main plane. Babi aku tak nampak sel. Siapa? Jason ni. Oh, ya ke? Dia boleh kejar aku balik. Gila. Oh, aku tengok dia level dia pun 140 tu. Ya, aku tak tahu. Aku boleh maneuver. Tahu lah. Airship. Dia punya bomba pergi langgar. Ah, siapa yang pakai shooter kat atas tu? Memang nahas lah. Ah, budak-budak yang nombor, guna nombor tu. Aku tunggu kat batu tu. Orang yang naik apa gunner kat airship tu aku tembak. Da feindliches Luftschiff. Ya lah. Kuat kita seorang sampai dalam rumah. Alamak, see you. Shit. Alamak, airship please jangan jatuh kat aku nanti. Nous sommes en train de perdre l'objectif vert.
Wir müssen das Ziel erobern! Nous avons perdu l'objectif Célestin. Feindliches Maschinengewehr! Yeeteng! Oh shit! Baru aku ni. Bam! Dia nampak aku dulu suwe betul. Nous avons perdu l'objectif ouais, perte. Ah ouais, là. Oh, ça devient mati. Oh, acap jadi. Here, fresh ammunition. Munition, grab two. Cantik. Empire please, Empire. Ah, cantik lah. Empires. Tom Hanks already. Ilaha illallah. Ada lagi. Sebelah apa? Aku naik. Sebelah. Oh, Tom Hanks. Dia naik plane dulu tu. Ada. Ada, ada, ada. Dia naik plane. Dia pergi. Conquistiamo l'obiettivo. Eh, mana siap kapal ni pergi? Ada tank nak sampai sea tu, dah boleh air pun. Oh. Lagi betul dia orang. Apa tank tu lembab dia lagi. Alamak. Ada orang tunggu plane lah, geram betul lah tu. Conquistiamo l'obiettivo! Quello è l'obiettivo, dobbiamo conquistarlo! Vehicle disable! Sì, dai, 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 dai. Thank you.
Ah, Jason Hang kena mesti tepuk muka. Wah. Kena dengan EA kau. Eh. Mana siapa budak yang berenang tadi? Apa sih? L'obiettivo deve essere difeso. Dia tadi dia datang sini. Oh, banyak juga. Eh, siapa bawa bomba tadi? Avanti, conquistiamo l'obiettivo. Allah, ada orang pula belaki. Hit lang kau. Ah, biwak betul lah. Oh, ambil aku. Vehicle disable, vehicle disable. Cantik lah, terbaik lah. Banyak lagi ke tank kat situ? Ada lah, dah mati dua-dua. Oh, okay. Tak mati pun. Nak repair lah. Okay, okay, okay. Oh, ada satu asap. Ah, penuh balik. Ecco qui un po' di munizioni. Oi. Wow. Oh, kena. Oi. Banyak lagi esok kat bawah tu. Apa benda tu? Oh, yeah. Anti tank mine. Jason ni pakai AE senyap lah dia. Forza, conquistiamo l'obiettivo. Dari tadi siap. Ecco dei proiettili. Tu ada patah balik tu. Ecco, munizioni. Ada fighter. Wow, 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 wow. Ah, shit. Mati ni handray. Sommes en train de perdre l'objectif célestin. Oh, dah datang lah kat C. Okay. Bawah banyak ah sniper. Bawah C. Dua, satu pakai mati ni handray. Difendiamo l'obiettivo. Datang budak ni. Jason Hang. Okay. Attenzione! Vedo un assaltatore nemico. Oh, ada kapal GI. Babi, siapa tembak? Vedo un medico nemico. Babi. Cantik. Halo kapal GI. Jap, apa bunyi macam tapak kaki? Alamak, dua orang. Quello è l'obiettivo, dobbiamo conquistarlo. Nous avons perdu l'objectif Eugène. L'obiettivo è stato quel vano nemico. Ada orang tu. Ada bot. Mitraglia a luce. È un
Qua. Vedo un assaltatore nemico! Nous avons pris l'objectif François. Wah, dia nak pergi A ya. Ah, elah, hai. Aku spawn A. Ada seorang lari tepi sungai. Tu tu tu, ada. Aku tak boleh. Kalau dia orang dapat U memang payah tau. Kena ambil balik tu. Nous avons perdu l'objectif Gaston. Nampak kambing? Aku tak boleh, dia tak boleh tembak aku. Kekal sial. Tak ada. Oh tak. Dia rendah sangat. Aku dah lagi A. Wait. Ada orang belakang kau, wait. Okay dah. Kau lagi? Dia pergi dekat ni. Oh dia bawa member dia. Dia nak masuk dekat turret dekat avanti, conquistiamo l'obiettivo. Quello è l'obiettivo, dobbiamo conquistarlo. Depan kau. Dia nak turun tangga. Dov'è? Forza. Dada. Ecco dei proiettili. Ecco un po' di proiettili. Abbiamo compreso l'obiettivo desiderato. Muova. Tu. Ya aku support, aku support. Aku tak tembak pula. Eh, dia sangat. Ah, mati lah. Ada seorang depan. Pimak dia tembak aku dengan fortress gun. Shit, macam mana dia boleh buka pintu? Apa pintu tu? Un dreadnought ennemi est en route. Alah. Nous avons pris l'objectif Gaston. Nous avons perdu l'objectif Anatole. Oh, what? Auto-loading? Lagi. Dobbiamo conquistare l'obiettivo! Un dreadnought ennemi est arrivé. C'est pas gila, dreadnought! Nous avons pris l'objectif Eugène. Nous avons perdu l'objectif Gaston. Nous sommes à mi-chemin et nous avons le dessus. Oh, le signal. Attends, vous quittez. C'est pas clair. Ramai, Vin. Ramai, masuk dalam, Vin. Oui.
Ambil kau, oh, Desert Fox. Tu loading ni. Oh, di. Dah besar masuk. Yang gila ni kuat gila. Okey, mak. Yalah, A ni nak spawn dah jauh. Ada darah ke? Cepat gila korang tembak. Hai, hai. Medico nemico. Oi, bodoh budak. Mak budak ni lagi. Sialah, power dia pakai auto loading. Bakio. Dia tengah tunggu tu. Tengok tengok aku spot. Nous avons perdu l'objectif Eugène. Mai, kau nak pakai ni ah, plane ah. Cantik lah fighter. Nous avons pris l'objectif Gaston. Apgaron l'objectif. C'est de start tout de suite. Lagi tak ada ni. Sekali dia spawn lagi. Seksa kita punya hari tu. Kaseta medica, ecco. Ada bot. Bawa EU mai. Ada orang tu. Betul lah dia. Ada orang kamu? Belakang, belakang, belakang. Okay, aku jaga entrance. Entrance belakang dia tak pecah lagi. Oh, wei, wei, macam wei. Oh, yo, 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 yo. Posso curarti? Cepat balik. Nous avons pris l'objectif Anatole. Ada lagi ke? L'obiettivo non deve cadere, difendiamolo. Dah aku luar tengok sikit. Dobbiamo difendere questo obiettivo, avanti. Difendiamo l'obiettivo. Nous avons perdu l'objectif Gaston. Weather ni yang tak sedap main ni. Hmm? Weather macam ni pening kepala lah. Oh. Ya, hujan-hujan tu.
Non devono conquistare questo obiettivo, difendiamolo! Asal shot macam tak kena semua. Ecco una cassetta medica. Tak tahu nak pergi mana. Ora ti curo. Dobbiamo difendere questo obiettivo, avanti! Conquistiamo subito l'obiettivo! Oh, dia, budak-budak ni dia orang satu match je main kat apa? Apa nama ah? Artillery gun tu. Satu match kan? Dalam seluruh match dia boleh camping kat dalam main field gun tu. Wow. Oh. Aku quit lah lepas ni, aku nak makan. Rischiamo di perdere l'obiettivo, difendiamolo! Big game lah, at least semua menang hari ni. Tak macam semalam. Main semua menang lah. Semua menang? Semua menang aku main. Gila, 29-0. Tak mati-mati je tank. Total score 22. So, oh.